Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum puan. Uh, puan sihat? Maaf ganggu puan pada petang ni. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Saya sihat. Okay. Berapa, uh, umur puan berapa ya dan apa pekerjaan puan? Uh, umur saya 52, 52 tahun. Saya bekerja sebagai seorang guru di sekolah. Oh, pun di sekolah PVMA kalau saya silap. Uh, ah yeah, ya yeah. ya. Saya mengajar budak uh, aliran kemahiran. Okey. Puan waktu di universiti ambil degree apa? Oh, semasa di universiti saya ambil uh, degree uh, reka okay. bentuk dalaman. Okay. Kita akan berbincangkan beberapa soalan yang saya akan bagi pada puan tentang Kemusnahan nilai dalam fahaman LGBT dan cara kita nak bentuk masyarakat yang sejahtera. Jadi soalan dia berbentuk begini. Uh, apakah pandangan Puan tentang kesan fahaman LGBT terhadap nilai-nilai tradisional dalam masyarakat kita? Okey baik. Kenaan dengan kesan fahaman LGBT terhadap nilai-nilai tradisional dalam masyarakat kita dalam konteks Malaysia lah. Okay. Jadi LGBT ni merupakan satu barah cancer kepada nilai-nilai tradisional, tradisional, dalam masyarakat Malaysia itu sendiri. Ini kerana setiap rakyat Malaysia diajak untuk berpegang kepada rukun negara. Seperti mana yang kita tahu rukun negara ada ada lima. Yang pertama kepercayaan kepada Tuhan. Jadi bila setiap rakyat tu mesti uh, ada pegangan keagamaan. Jadi dalam Malaysia ni semua agama melarang hubungan songsang ataupun sekarang ni lebih kenali LGBT. Okey. Lepas tu yang keduanya kita kena ada kesetiaan kepada raja dan negara. Maknanya kita kena taat, tidak boleh melanggar arahan. Tuluran perlembagaan. Dalam perlembagaan sebagai rakyat Malaysia kita kena ikut undang-undang. Kedaulatan undang-undang juga kita kena ikut undang-undang. Dan akhirnya kesopanan kesusilaan itu sendiri menekankan kepada tingkah laku yang sopan dan nilai-nilai murni sebagai asas perpaduan dan keharmonian sosial. Di dalam konteks masyarakat Malaysia, LGBT ini sangat sangat tidak sesuai dan dilarang sama sekali untuk diamalkan di Malaysia. Jadi sebab rakyat Malaysia uh, mestilah berpegang teguh kepada amalan kita kepada rukun negara. Di mana rukun negara itu membentuk rakyat Malaysia untuk berpadu antara sama satu lain dan uh, hidup dalam keadaan yang harmoni. Di samping itu juga majoriti rakyat Malaysia Uh, adalah beragama Islam dengan peratus banyak 63.5 63 peratus penduduk Malaysia adalah beragama Islam dan agama Islam itu sendiri melarang LGBT ataupun hubungan songsang dan hukum Allah tidak boleh dilanggar. Itu juga dengan perundangan Malaysia. Soalan kedua. Apakah cabaran utama yang Puan lihat dalam menangani isu berkenaan iaitu LGBT dalam peringkat komuniti? Okey. Dalam peringkat komuniti, cabaran utama ialah yang pertama, uh, oleh kerana adanya sokongan daripada beberapa ketubuhan ataupun organisasi, yang menyokong golongan ini secara tersusun dan terancang menyebabkan golongan ini nampak kuat dan bersatu di antara mereka dan meneruskan agenda LGBT ini dalam kalangan rakyat Malaysia. Walaupun golongan ini ditentang, mereka dengan lantang menyuarakan hak kebebasan untuk uh, mengamalkan amalan yang sungsang ini. Okay. Terutamanya di Malaysia semakin ramai golongan anak muda terbabit dalam amalan yang tidak sihat ini. Dan jadi halangan yang dalam itu adalah uh, sokongan daripada pihak-pihak tertentu dan juga ada kalanya pihak uh, politi, ahli politik juga menyokong akan kebebasan mereka yang mengamalkan LGBT ni, okay. di samping itu juga golongan yang terlibat dengan LGBT ni biasanya mereka ni dipinggirkan ataupun meminggirkan diri mereka sendiri. Tapi dalam tu mereka akan berkumpul membentuk satu komuniti antara mereka sendiri, menyebabkan ada kalanya mereka nampak lebih berani dengan sokongan organisasi yang berarilan LGBT dengan menyuarakan hak kebebasan sebagai anjir mereka untuk menghalalkan cara. Yang ketiganya, golongan ini ada kalanya sukar didekati dan dikenal pasti kewujudannya kerana berselindung di sebalik dua personaliti sehingga mengakibatkan kemudaratan kepada golongan yang tidak mengamalkan LGBT Contohnya dalam perkahwinan. Jadi individu ini boleh membawa masalah dalam sosial kekeluargaan di Malaysia. Saya rasa itu sajalah jawapan saya untuk soalan ini. Jadi soalan yang ketiga pula, bolehkah Puan kongsikan contoh langkah atau tata cara penyelesaian yang pernah berjaya dilaksanakan dalam masyarakat? Dalam konteks sini, peranan jabatan kemajuan Islam Malaysia (Jakim) dalam menangani isu LGBT ini sangat berkesan. Okay? Pemulihan krisis identiti atau kecelaruan jantina dilakukan uh, telah diambil tindakan dengan tegas oleh jabatan agama Islam Jakim dan banyak daripada kalangan mereka telah kembali kepada pangkal jalan. Okay. Antara program yang dijalankan ialah program Mukayam. Ha? Dalam program ini mereka menengankan kepada lima teras. Pertama kesedaran ruhaniyah. Okay. Yang kedua pengetahuan agama dari sisi pimpinan padu Ain. Kesedaran kesihatan kerana di mana LGBT ini boleh memberikan Uh, jangkitan HIV, bimbingan motivasi dan juga dari segi kerjaya. Ha, jadi program ini membantu golongan-golongan ini supaya kembali ke pangkal jalan dan menjalani kehidupan seperti individu yang lain. Okey. Saya rasa itulah uh, program setakat ini yang dalam pengetahuan saya. Okay. Di samping itu, kalau kita pergi menyelusuri media sosial, um, ramai daripada kalangan mereka yang telah bertaubat dan kembali ke pakej jalan uh, menyuarakan pengalaman mereka dalam media masa. Okey, soalan yang keempat apa nasihat puan kepada generasi muda dalam memahami dan menangani isu-isu nilai yang berkaitan yang berkaitan berkaitan dengan LGBT ni yang pertama setiap individu dalam Malaysia ni terutamanya anak muda mestilah berpegang kepada agama masing-masing okey semua agama yang diamalkan di Malaysia melarang akan hubungan LGBT ataupun hubungan suami Yang kedua, setiap individu mestilah mematuhi undang-undang negara -undang kita di Malaysia yang menentang amalan LGBT. Yang ketiga, setiap orang mestilah hidup di jalan yang benar, bukan menyimpang atau melanggar fitrah jantina masing-masing. Okey. Jadi sekiranya ada kecelaruan Uh, jantina mestilah ditangani terlebih dahulu. Ya, yeah, di sini ibu bapa sangat memainkan peranan. Okay. Okay, yang keempat, jadi sekiranya terjebak atau terdurung dalam golongan ini, uh, mestilah bertaubat dan minta bantuan terutamanya ahli keluarga dan juga agensi JAKIM ataupun pihak JOO yang diamanahkan oleh kerajaan Malaysia untuk membantu golongan ini kembali ke pangkal jalan. Jadi golongan ini tidak dipinggirkan di Malaysia. Sentiasa dibantu. Okey. Dan akhirnya yang kelima, hidup ni kena bersyukur dengan apa yang ada dalam diri kita. Segala kekurangan kita kena syukuri. Beritahu dengan takdir dan amanah dalam kehidupan masing-masing hidup ni cuma sementara dan tidak berkekalan. Yang berkekalan adalah akhirat. Jadi pintu taubat sentiasa terbuka kepada mereka yang terjebak. Jauhi dan dari amalan dan gaya hidup pengusaha iaitu LGBT. Itu saja pendapat saya. Okay. Baik Puan. Itu saja soalan uh, kita pada hari ini. Saya nak ucapkan terima kasih sebab sudah si diluangkan masa Uh, dengan kami pada hari ini. Uh, terima kasih Puan dan jaga diri Puan. Okey, anda juga. Uh, terima kasih Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.